Assalamualaikum dan salam satu sejiwa. Mesyuarat ketiga bagi penggal kelima persidangan Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-17 yang bermula hari ini sehingga 16 Disember depan mungkin persidangan DUN terakhir sebelum pilihan raya negeri diadakan pada bila-bila masa. Menurut Ketua Menteri Tan Sri Adenan Satem, penggal bagi DUN Sarawak akan berakhir secara automatik pada 20 Jun tahun depan dan pilihan raya negeri perlu diadakan sebelum tarikh itu. Bercakap pada Sidang Media selepas mempengerusikan Mesyuarat Majlis Peraduan Undangan Negeri DUN serta Mesyuarat Majlis Tertinggi PBB di Ibu Pejabat PBB di Kuching semalam, beliau memberitahu ada beberapa kejutan kepada pembangkang. Beliau merujuk kepada usul-usul yang cuba diperkenalkan pembangkang pada persidangan itu. Especially with regard to doon sitting and with regard to those motions which the opposition is trying to to introduce, we have a few surprises for them. Tan Sri Adenan turut memberitahu hanya rang Undang-Undang Perbekalan 2015 sahaja akan dibahaskan pada persidangan itu kebanyakan belia dilihat tidak berminat dalam bidang teknikal meskipun sedar banyak peluang pekerjaan akan wujud pada masa depan yang memerlukan kemahiran itu Justru Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Misnuta berharap lebih ramai belia menceburkan diri dalam pendidikan teknikal berikutan potensinya yang mampu menjana pendapatan lumayan pada masa depan. Katanya ketika ini kebanyakan pekerjaan tenaga kerja mahir dan teknikal di negeri ini masih diisi oleh pekerja asing berikutan kekurangan pekerja mahir tempatan. Ini termasuk program-program industri dalam koridor tenaga boleh diperbaharui Sarawak SCO di Samalaju Bintulu. Beliau berucap pada majlis penutupan rasmi program transformasi belia N4 Tanjung Datu, kawan ku sayang keluarga ku kenang di Kem Belia di Sematan. Lebih kurang 100 belia dari kawasan Dun Tanjung Datu mengikuti program 3 hari 2 malam anjuran pertubuhan belia kebangsaan bersatu Sarawak Saberkas dan Kementerian Pembangunan Sosial Negeri. Peningkatan jumlah kemalangan maut di Jalan Bengoh Puncak Borneo Kuching amat membimbangkan dan dianggap sebagai kawasan berisiko tinggi terutama dalam kalangan penunggang motosikal. Menteri Muda Kesihatan Awam Datuk Dr. Jerif Susil berkata langkah awal perlu diambil bagi mengatasi isu tersebut termasuk memberi kesedaran terhadap pentingnya keselamatan ketika berada di jalan raya. Jelasnya antara penyebab utama isu itu ialah ramai pengguna jalan raya memandang ringan keselamatan masing-masing termasuk mengabaikan penggunaan topik keledar dan tali pinggang sebelum memulakan perjalanan. Kemalangan telah banyak berlaku di jalan puncak Borneo dan ianya satu uh, perkara yang sangat uh, mengecewakan. Oleh itu kami bermula dengan uh, seminar ini untuk semua ketua-ketua kampung dan juga kami ingin uh, mengadakan kesedaran iaitu kesedaran kepada orang kampung. Beliau berkata demikian ketika ditemui RTM di Majlis Perasmian Kesedaran Hak Pengguna, Keselamatan Jalan Raya dan Pembangunan Belia Daerah Pedawan 2015 di Skim Penempatan Semula Bengoh di Kuching. Semangat kesukarelawanan perlu diterapkan dalam setiap individu masyarakat negara ini kerana ia bukan sahaja melibatkan pergerakan politik tetapi juga meliputi pelbagai program termasuk berbentuk kesihatan, pendidikan dan alam sekitar. Isteri Ketua Menteri Datin Patinggi Datuk Hajar Jamilah Anu berkata adalah penting bagi setiap ahli masyarakat diterapkan dengan amalan ini di sebalik mengejar kemajuan ekonomi. Datin Pah Tinggi Datuk Hajah Jamilah berucap merasmikan konvensyen kecintaan kepada keamanan di Kuching. Lebih 200 ahli pertubuhan bukan kerajaan dari seluruh negeri menyertai konvensyen sehari itu. Dalam perkembangan lain, isteri Ketua Menteri berkata kekuatan dalam sesebuah institusi kekeluargaan bukan jaminan kepada anak-anak akan bebas daripada keruntuhan sosial pada zaman kini. Apa yang penting ialah peranan ibu bapa untuk memastikan anak-anak tidak terjebak kepada keruntuhan sosial. Fiesta Rukun Tetangga Daerah Bekenu berpotensi dijadikan sebagai aktiviti tahunan khususnya bagi menggalakkan penglibatan masyarakat selain menarik lebih ramai pelancong ke kawasan Kuala Sebutik, Bekenu. Bercakap mewakili Ahli Parlimen Sebuti Haji Ahmad Lai Bujang pada perasmian fiesta itu di Bekenumiri, Kaunselor Syarkawi Suhaili berkata aktiviti seumpama itu dilihat mampu mengukuhkan perpaduan selain meningkatkan sosioekonomi penduduk setempat. Beliau turut menyeru agar jawatan kuasa jawatan kuasa kawasan rukun tetangga KRT di kawasan itu mengadakan kerjasama untuk menganjurkan pelbagai aktiviti yang boleh menarik minat orang ramai termasuk pada hujung minggu. Ini katanya akan membolehkan pengunjung luar khasnya para pelancong turut berpeluang menginap di Kuala Sibuti bagi menyertai program dan aktiviti yang dianjurkan. Pelbagai aktiviti diadakan pada fiesta dua hari itu termasuk sukaneka, pertandingan suara perpaduan kategori kampung serta pertandingan masakan. Penganjuran pertandingan nyanyian mas idol di Miri dilihat berupaya mengetengahkan bakat-bakat baru dalam bidang nyanyian. Menteri Muda Perhubungan Datuk Lee Kim Shin berkata pertandingan yang diadakan menjadi satu platform untuk melahirkan lebih ramai penyanyi di Miri dengan standard dan kualiti yang tinggi. Beliau berkata demikian pada perasmian pertandingan nyanyian Mas Idol di Bintang Mega Mall Miri. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Kapitan Ji Ki Hyong. Katanya konsep menggunakan topeng muka dalam pertandingan nyanyian itu perlu diteruskan pada masa akan datang kerana ia mampu menarik perhatian umum kerana keunikannya yang tersendiri. Tambahnya pihak penganjur juga telah mengambil inisiatif untuk membuat aktiviti amal dengan mendermakan hasil bayaran pendaftaran pertandingan kepada badan kebajikan untuk membantu golongan yang memerlukan. Kira-kira 30 orang peserta mengambil bahagian dalam pertandingan nyanyian amal itu. Baiklah saudara, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini ialah persidangan Dewan Undangan Negeri di Dewan Undangan Negeri Sarawak pada pukul 9 pagi nanti. Dan sementara itu, Menteri Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Syahidan Qasim akan menghadiri taklimat tetap operasi pengendalian bencana banjir bagi Negeri Sarawak di Wisma Bapa Malaysia Kuching pada pukul 2.30 petang. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini, berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Nur Afni. Silakan.